want drop? You want rum? Eh, aku makan. I oh eat it. Damn. I kan sakit tak? Game ni korang boleh mabuk. She muntah. Okay, guys. Ah, she puking again. Guys, guys, keluarkan keluarkan your beer. Okay, lepas tu minum. Lepas tu jalan. Jalan tak betul. Hey guys, what's up? Welcome to where am I? It's getting worse. I'm drowning. Help. Nampak sedap sikit. Senyi je duduk kat dalam kapal. Kiri sikit. Eh, bunyi apa tu? Korang? Weh! Kraken! Kraken! Go! Full speed! Dengar tadi dua korang tak kata dengar langsung pun. Cannonball. I dengar, but then dia tak kacau kita lah. Okay. Dia dah kat belakang dah. Sabarlah, ingat kita tak sampai lagi. Ya tu. Makan dingin dan bumbu. Ha. Kita baru sampai kat mana? Captain apa ini? Siot tu we captain. Kok gemuk. Asal you berenangnya? Oh, ada tempat dah. Alahnya, aku bodohnya. Bodoh sangatnya. Weh, cantik langitnya. I'm gonna die though. Huh? Why? I fell. Oh my god, yeah. Tolong. Nak jatuh ke anchor tak? Time lah gila. I tak nak dia hanya 2 minit. Tak, mermaid akan tolong you balik ke kapal. Oh, bukan you mati dia kata. Woi, Yaya, Yaya kat situ. You can do this, Yaya. Castaways. We are castaways. I'm a swim for a while ke. Why? I like the ocean. Bye-bye. Ya, Ariel. Macam Tedeska. I'm cooking. Oh my god, I am so drunk. I rasa penyanyi kamu tak. Yep. Guys. Happy birthday, Tian. Tepuk tangan. Happy birthday, Tian. Thank you. Can I join? Happy birthday. Moving and acting. Adli! Adli! Tak boleh muntah lagi. Banyak. Untuk bodoh. Janganlah. Adli! Stop Adli! Sekarang kapal. Dulu, I tembak you. Okay, I think I'm good. Mana you Adli? You tak ada yang simpah lagi. Thank you.